Anakku, ibu melahirkanmu dengan penuh kesakitan, membesarkanmu dengan penuh kasih sayang. Ibu korbankan tidur, ibu abaikan lelah, asalkan kamu membesar dengan baik. Setiap kali kamu sakit, ibu berjaga malam. Setiap kali kamu menangis, ibu peluk erat supaya kamu rasa tenang. Tapi hari ini ibu bertanya sendiri, apakah ibu ini masih ada di hatimu? Ramadan datang lagi, nak. Bulan penuh keberkatan, bulan keampunan. Tapi hatiku sebab, dulu setiap kali Ramadan, kita sahur bersama, kita berbuka penuh gelak tawa. Sekarang, meja makan sepi. Kamu tak pernah pulang, tak pernah bertanya khabar. Mesej ibu kamu tak jawab, telefon ibu kamu biarkan sepi. Apa ibu ini sudah tidak penting lagi dalam hidupmu? Ibu tak pernah meminta harta, ibu tak perlukan wangmu. Ibu hanya mahu satu, ingatlah ibu walau sesaat, doakan ibu walau sepatah. Kalau ibu ada salah, maafkanlah. Jangan sampai ibu pergi tanpa mendengar suara anak yang ibu kasihi. Ramadan ini ibu hanya mampu berdoa. Semoga Allah lembutkan hatimu, semoga kau kembali pada ibu sebelum terlambat. Sebelum satu hari nanti kau pulang, tapi hanya berdiri di pusara ibu, menangis dan menyesal. Saat itu air mata tak akan mampu mengembalikan waktu. Ingatlah, nak, syurga itu di bawah telapak kaki ibu. Jangan sampai kau kehilangannya. Sebelum kau sempat mencium tangan ibu buat kali terakhir,